A la ma. Yo soy Jael. Claro, boludo. Madre de la. Wey. Ah, jam tu, eh. Oh. Dua ka. Dua ka. Betul perak, eh, no. Mission failed. Hey, don't do me rush, bro. Take no prisoners. Fire in the hole. Dah lah, iya ada satu lah, tak apa. Eh, sial, tali ni. Dua. Spawn pun ada. Dalam misi satu, dalam misi satu. Spawn lah, spawn. Sial lah. UDT. A bomb has been planted. Wow. Mission accomplished. Hey. Fire in the hole. Fire in the hole. Sniper. Hmm. Fire in the hole. Yang twice tu? Twice. Haa. Top dua-dua, top dua-dua. Top dua eh. Pakai air dia. A bomb has been planted. Oh. Nice. Thanks. Aku nak ni kalin siap ni. Well, sniper ada eh? Eh ada eh? Eh ada sniper. Ten. Dekat ten. Top dia lah. Top dia pun dia. Top dia lah. Mission accomplished. Operation is a go. Nice. Eh, meeting atau meeting? Pelan sah, pelan lah. Celak L satu. Celak L satu, celak L. Rock and load. Eh, boleh. Eh, kuku. Kali ni. B planting.
Alah, bawa tau kita. Bawa tau kita. Nice. Mission failed. Dia tengok eh. Tunggu je. Okay, okay. Ya, perit satu, perit dua. Dah, kami ramai yo. Ini NSC tak habis-habis nak lawan, tapi mati. Ya, aku tak tengok ulti eh. Bawa aku, bawa aku, bawa aku. Allah. Meeting, meeting. Dah tight, dah tight. Dah satu. Nice. Meeting dengan meeting. Meeting dengan tank. Ada sniper tau, tu tu tu. Dia masuk situ lah. Eh, siap lah, aku tak hilang lah. Kau apa? Lepas tu, jogi tu. Take no prisoners. Fire in the hole! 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 Mission accomplished. Hey. Respawn dia, respawn dia satu. Last. Last market, market last. Koko koko last. Eh, aku tembak dia. Laju hilang. Mission accomplished. Eh, suruh Arun ni spin last.